Merah. Bermacam-macam. Iroiro. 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 Minuman beralkohol atau sake? Osake. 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 Teh hijau atau teh Jepang? Ocha. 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 Onigiri atau nasi kepal? Onigiri. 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 Tolong. お願いします. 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 Bento atau bekal makan siang? お弁当. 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 Ayam goreng? Karaage. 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 Kantong sampah. Gomibukuro. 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 Piring. Sara. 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 Putih. Shiro. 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 Luar. Soto. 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 Kemudian atau setelah itu. それから. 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 Telur dadar. Tamagoyaki. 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 Yang mana untuk bahasa percakapan? Dochi. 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 Sake atau tuak Jepang? Nihonshu. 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 Minuman. Nomimono. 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 Sumpit. Hashi. Hashi. Hashi.
Lainnya? Hoka. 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 Punya atau membawa? Mochimasu. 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 Barang atau benda? Mono. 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 Minggu depan? Raishu. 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 Apel. Bingo. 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 Gelas. Salad. Sarada. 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 Roti lapis atau sandwich. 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 Tikar plastik. Sheet. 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 Jus. Juice. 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 Coklat. Chocolate. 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 Pisang. Banana. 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 Bir. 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 Piknik. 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 Keripik kentang. Potato chips. Potato chips. Potato chips. Catatan atau memo. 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 Anggur atau minuman beralkohol? Wine. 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 Saya pilih titik-titik. Ni shimasu. Ni shimasu. Ni shimasu. Memberi. Agemasu. Agemasu. Agemasu.
Terima kasih. Arigato. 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 Berapa? Menanyakan jumlah. Ikutsu. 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 Strawberry. Ichigo. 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 Uang atau biaya? Okane. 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 Piring untuk bentuk sopan. Osara. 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 Perut saya lapar. Onaka ga sukimashita. Onaka ga sukimashita. Onaka ga sukimashita. Sumpit. Ohashi. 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 Tolong berikan titik-titik. Kudasai. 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 Bawah. Shita. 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 Diri sendiri. Jibun. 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 Konsultasi. Sodam. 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 Makanan. Tabemono. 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 Silahkan. Dozo. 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 Yang mana di antara dua? Dochira. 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 Timur. Higashi. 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 Balasan. Henji. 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 3 buah. Mitsu. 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 Semua orang atau titik-titik sekalian. Minasan. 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 Semua atau orang. Minna. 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 Kue atau cake?
Sendok. Spoon. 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 Sup. Soup. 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 Meja. Table. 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 Pisau. Knife. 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 Barbecue. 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 Roti. Pan. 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 Garpu. Fork. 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 Titik-titik yen. Titik-titik buah. Tentang titik-titik